Saya nak tanya tuan, kalau tuan-tuan lepas mayang, tuan-tuan nak cepat-cepat, ada urusan, apa surah yang tuan-tuan akan baca lepas mayang tu? Sebelum baca doa tu, kita nak cepat-cepat, apa surah yang biasanya imam akan baca? Baca apa? Surah Al-Fatihah. Tidak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak? Kemudian lagi? Doakan. Itu satu kesilapan yang sangat merugikan. Pasal apa? Pasal ada satu amalan yang Nabi sangat-sangat suruh kita buat. Baca ayat kursi. Bahkan tuntutan untuk membaca ayat kursi itu lebih tinggi daripada tuntutan daripada surah Fatihah itu sendiri. Sebab tu tengok kadang-kadang orang yang alim ni dia tahu dia akan baca ayat kursi daripada baca Fatihah. Kalau dia nak cepatlah. Kalau panjang masa tu kita nak zikir banyak-banyak, baca Fatihah, satgi baca ayat kursi, satgi baca amanah rasul, satgi apa tu semua ada dalil dia. Maksudkan baca subhanallah 33 kali apa semua-semua tu ada dalil dia. Salih asyamat. Tapi kalau kita tak ada option, kita nak rushing, yang mana satu pilihan dia? Ayat kursi. Itu lebih utama untuk kita baca. Hadis daripada Masalih Asyamat Abu Umamah radhiyallahu anhu, hadis yang telah disampaikan kepada kita, diriwayatkan kepada kita oleh Imam An-Nasa'i, dan hadis ini menurut Imam As-Suyuti, hadis ini hadis sahih dalam kitabnya Al-Jami' As-Saghir. Nabi kata, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhul jannah illa an yamut. Tuan-tuan hangguk kemah ni macam faham. Orang sini cakap Arab rupanya. Man qara'a, siapa yang membaca ayatal kursi, ayat kursi, dubura kulli salatin maktubatin, selepas daripada setiap semayang fardu dia, semayang fardu dia, setiap semayang fardu dia mesti baca ayat kursi, maka lam yamna'hu min dukhul jannah illa ayyamut, tidak akan ada apa pun yang akan menghalang dia daripada dia masuk syurga melainkan kerana dia belum mati. Tuan faham maksud Nabi ni? Maksud dia apa? Syurga duk ready tunggu dia aja. Tunggu dia. Boleh masuk tak lagi ni? Boleh dah masuk ni. Ni dia boleh masuk dah ni. Tapi siapa tak boleh masuk lagi? Sebab ada satu benda yang duk halang dia. Apa dia? Sebab tak mati lagi. Tuan faham tak ni? Subhanallah. Kalau macam ni punya hebat, nak tinggal lagi? Tak bunyi pun. Jangan tinggal lah. Jangan tinggal lah. Tuan-tuan sibuk macam mana pun, tolong clearkan ayat kursi pun bangun. Sebab besar sangat fadilat dan kelebihannya.